salam sejahtera saya ucapkan kepada para juri serta rakan-rakan yang saya kasihi sekalian. Pada hari ini, saya akan membentangkan inovasi kumpulan kami iaitu 2-in-1 Post and Accounting System. Tapi sebelum itu, izinkan saya untuk memperkenalkan ahli kumpulan saya terlebih dahulu. Ahli kumpulan saya iaitu kumpulan Alpha, terdiri daripada 3 orang ahli iaitu saya sendiri, Ayu Syafiqah Natasha binti Araman, Nur Syahira binti Nazir dan Muhammad Nur Aiman bin Muhammad atas bimbingan Dr. Anissa Abdul Wafi. Kumpulan kami membawakan inovasi 2-in-1 Post and Accounting System. Secara amnya, 2-in-1 Post and Accounting System ini mengetengahkan tetap inovasi penggunaan kod bar dalam memudahkan urusan perniagaan lagi-lagi pada masa pandemik ini. Baiklah, saya akan terangkan dengan lebih lanjut mengenai sistem yang kami telah inovasikan melalui Business Model Canvas ataupun lebih dikenali sebagai BMC. Segmen yang pertama ialah segmen pelanggan. Pelanggan yang telah kami pilih adalah terdiri daripada peniaga atas talian dan juga usahawan muda. Keunikan sistem kami adalah memudahkan peniaga-peniaga pada masa kini untuk tidak mengisi data pelanggan mereka secara manual. Hal ini kerana apabila pembeli mengimbas kod bar tersebut, satu pautan akan terhasil secara langsung. Cadangan nilai bagi inovasi kami pula ialah boleh memudahkan sistem peniaga-peniaga pada masa kini dan menjimatkan masa. Selain itu, dengan menggunakan sistem kami juga, maka urusan peniaga juga akan menjadi lebih sistematik dan teratur. Hal ini demikian kerana apabila barcode tersebut telah diimbas, satu pautan akan dihantar secara langsung kepada pembeli dan invoice akan terhasil secara automatis apabila para pembeli mengisi maklumat mereka. Secara tidak langsung, maka aliran wang tunai mereka juga dapat ditetapkan. Saluran yang telah inovasi kami pilih adalah dengan menggunakan aplikasi WhatsApp, Telegram dan juga email. Pembeli boleh memilih saluran yang sesuai untuk berhubung dengan para peniaga. Kesimpulannya, inovasi kod bar dalam menguruskan perniagaan adalah amat membantu, lebih-lebih lagi pada musim pandemik ini. Sekian sahaja daripada kumpulan kami, kumpulan Alpha daripada Universiti Pendidikan Sultan Idris atas bimbingan Dr. Anissa Abdul Wafi. Sekian, terima kasih.